Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabris Clan. Nurul Izzah sudah pasti bertanding. Rafizi Ramli pun sudah pasti bertanding. Saifuddin Nasution pula tarik diri dari bertanding. Huh, kali ini kita nak tengok siapa yang akan menjadi timbalan Presiden PKR. Anak Papa ataupun anak emas Papa. Kita nantikan. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Nampak gayanya drama untuk timbalan Presiden PKR. Pemilihan timbalan Presiden PKR pada kali ini memang begitu rancak. Memang menjadi bualan ramai tuan-tuan dan puan-puan. Sampai ada anak papa kata inilah bukti betapa Datuk Seri Anwar Ibrahim memang sangat-sangat bijak untuk cuba draw attention terhadap apa yang berlaku kendaki. Tetapi lebihnya sebenarnya rakyat nak tengok tentang ialah pemilihan presiden PKR ini ataupun timbalan presiden PKR kenapa tahu? Kerana apa sahaja yang berlaku dalam parti PKR pada ketika ini akan mencorakkan kerajaan ini secara dasarnya. Ialah sekarang ini kan PKR merupakan parti yang mentadbir kerajaan. Jadi macam kita katakan tadi, apa-apa yang berlaku dalam PKR akan memberikan impak kepada kerajaan itu sendiri. Kerana itulah orang tengok. Cuba kalau PKR ini bukan parti kerajaan. Orang tak tengok sangat pun sebenarnya, betul tak? Tetapi itulah, sekarang ini kita semua tahu drama menjelang pemilihan timbalan Presiden PKR ini. Mula-mula sekali Rafi Ramli merajuk sebagai cuti sebulan tuan-tuan dan perempuan. Konon-kononnya tak puas hati dengan pemilihan PKR yang dikatakan penuh penipuan dan sebagainya. Sampai hari itu, beliau telah mengeluarkan satu kenyataan rasmi yang sangat-sangat kriptik. Antara lain macam seolah-olahnya mengkritik sistem pemilihan PKR yang seolah macam terbuku daripada hati beliau lah. Tetapi yang kelakarnya, beliau juga lah orangnya yang pernah ditegur ataupun yang telah disound oleh Farhash Wafat Salvador sebagai berkata, Wahai Rafizi, jangan terus menipu. Itu satu ketika dahulu lah. Sekarang tak tahu apa cerita dia kan. Dan kemudiannya kita ada Saifuddin Nasution yang dikatakan bakal mencabar Rafizi untuk jawatan pada kali ini mengelangi pemilihan pada tahun 2022. Dan kemudian kita ada satu watak baru iaitulah Nurul Izzah Anwar favourite untuk kali ini kenapa? Kerana begitu banyak sekali PKR negeri menyatakan sokongan terhadap pencalonan beliau termasuklah PKR Perak, PKR Pahang dan juga PKR Selangor. Yang paling utama sekali Selangor lah. Sebab kita semua tahu dalam banyak-banyak negeri, PKR Selangor yang paling kuat tuan-tuan dan pembahas sekalian Dan bila PKR Selangor pun menyatakan sokongan terhadap Nur Izzah dan anda faham sendirilah tuan-tuan dan pembahas sekalian Dan selepas beberapa hari berteka-teki dan sebagainya, akhirnya kita dah melihat betapa Nurul Izzah telah mengesahkan yang beliau akan bertanding jawatan Timbalan Presiden pada kali ini. Dan kemudian kita menyaksikan yang Rafizi juga telah mengesahkan yang beliau akan bertanding jawatan Timbalan Presiden untuk kali ini. Dan yang paling menariknya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Saifuddin Nasution Ismail mengambil keputusan untuk menarik diri tak nak bertanding jawatan Timbalan Presiden kerana ingin memberikan laluan kepada Nurul Izzah. Jadi sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan kita nampak jelas dan nyata. Seperti mana yang telah ditulis oleh seorang pemerhati politik veteran iaitu Mat Samankati semua timbalan presiden PKR dari dulu sampai sekarang ialah orang yang telah ditetapkan atau ditentukan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. lalu mereka memang sentiasa akan jadi mudah, tuan-tuan dan puan-puan. Dari dulu sampai sekaranglah. Dulu kita ada contohnya kan Azmin Ali. Azmin ini pun dapat jadi timbalan presiden kenapa? Kerana Anwar bagi laluan. Sebab apa? Sebab masa itu pengaruh Azmin pun sangat-sangat kuat dalam PKR. Jadi Anwar tahu anda kata kalau dia kesampingkan Azmin dan sebagainya, benda itu akan backlash terhadap PKR itu sendiri. Dan sekarang ini kita dapat lihat seolah-olahnya laluan untuk Nur Izzah itu dibentangkan. Mula-mula sekali PKR Perak memberikan sokongan padu kepada Nur Izzah. Kemudiannya PKR Pahang, kemudian PKR Melaka dan kemudiannya PKR Selangor. Dan saya cakap terus terang tuan-tuan dan puan-puan, mereka ini takkan berani untuk mengeluarkan kenyataan terbuka menyokong Nurul Izzah sekiranya kalau tidak mendapat restu dari Datuk Seri Anwar Ibrahim itu sendiri. Dan ini mendorong kita kepada Rafiz Ramli. Apa nasib beliau? Seolah-olah macam beliau sedar yang beliau ini telah dikesampingkan. Tetapi beliau berani juga mengeluarkan belanja sebanyak RM35,000 untuk bertanding jawatan timbalan presiden. Walaupun tak tahulah sama ada beliau akan menang atau kalah kan. Sebab macam mana kita perhatikan, begitu banyak sekali pemilihan dekat cabang lah itu ini sebagainya yang menyaksikan orang-orang beliau kalah. Tetapi anda kena ingat tuan-tuan, untuk pemilihan PKR, dia bukan macam pemilihan untuk orang kata apa uh, PAS ke UMNO sebagainya. Kalau pemilihan UMNO dengan PAS, mereka menggunakan sistem perwakilan. Tetapi PKR tak ada perwakilan. PKR ini undi individu. Semua ahli PKR boleh mengundi menggunakan sistem undian secara online. Jadi, ialah macam-macam benda boleh jadi. Dan manakala sistem pemilihan ini digunakan secara online, maka secara asasnya benda ini boleh kita katakan ada peluang untuk dirik lah, peluang untuk di tipu dan sebagainya. Itu yang Dr. Fiz bising sebenarnya kan? Tetapi itulah. Yang menariknya bila Safudin Nasution menyatakan beliau menarik diri. Yang ini yang best. Sebab apa tahu? Bila Saifuddin menarik diri, ini akan menyebabkan undi untuk Nur Izzah tidak akan berpecah dan kem Safudin berkemungkinan besar akan beralih menyokong Nur Izzah. Dan ini akan mencerahkan lagi peluang Nur Izzah untuk menang pertandingan Timbalan Presiden itu nanti. Tapi anda kata kalau Nurul Izzah menang, ianya akan menjadi sangat-sangat menarik. Sebab macam mana kita tahu, Nurul Izzah bukannya ahli parlimen. Rafizi ini ahli parlimen, menteri pula tu. Jadi jika Nurul Izzah menang, maka di situlah betapa isyarat ahli-ahli PKR ini untuk orang kata apa macam nak melakukan perubahan dan mereka tak percayakan kepimpinan Rafizi. Seolah macam Rafizi ini macam gagal untuk orang kata apa benar-benar merevolusikan PKR, gagal untuk buat PKR seperti mana yang sepatutnya. Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian drama memang sangat-sangat menarik dan kita patikan apa yang akan berlaku dalam tipu sari dua ini sebab pemilihannya akan berlangsung tak berapa lama lagi dan kita nantikanlah keputusan tetapi kalau anda tanya saya, tuan-tuan dan puan-puan, saya yakin dan percaya betapa Nurul Izzah akan memenangi pemilihan pada kali ini. Memang segala tanda-tanda ini nampak dan sebagainya kan. Memang kita nampak betapa Nurul Izzah ini macam diberikan laluan dan kemudiannya ramai yang telah menyokong. Memang ketara sokongan kepada Nurul Izzah dan macam-macam lagi. Jangan cerita yang beliau ini merupakan anak Anwar. Tidak boleh cerita juga yang beliau ini merupakan puteri reformasi. Rafizi ini masuk selepas PKR dah ada something. Nurul Izzah pula berjuang sejak dari awal. Tapi itulah apa-apa yang jadi pun sekarang ini, seperti mana saya katakan, pemilihan kali ini pastinya akan mencorak PKR untuk tempoh 3 tahun ini dan oleh kerana PKR ini merupakan parti tunjang kepada kerajaan, maka ianya akan memberikan impak kepada kerajaan kita untuk tempoh 3 tahun ini. Tetapi kalau anda tanya saya, tuan-tuan dan sekalian, tak kira siapa menang pun. Baik Nurul Izzah ke, baik Rafizi ke, semua ini memang tak dibelitkan sangat sebenarnya. Sebab sekarang ni rakyat duk fikir, kalau Nurul Izzah menang pun ke, kalau Rafizi kekal menang ke, ekonomi negara tetap makin tukar terbalik, kan? Kita sekarang ni pun macam agak boleh menafas lega sebab US tengah buat gila. Menyebabkan dolar mereka jatuh dan sebagainya. Anda kata kalau Donald Trump tiba-tiba jadi waras, kita akan kena balik, tuan-tuan dan sekalian. Kiranya pemilihan kali ini kita just menyaksikan drama anak beranak je lah bukan satu benda yang signifikan sangat pun untuk konteks ekonomi kita, konteks pekerjaan kita, harga barang dan sebagainya. Tetapi itulah drama masih hangat dan saya cakap terus terang, jom kita sama-sama ambil nugget, kita makan sama-sama, apakah yang bakal berlaku. Dan sekiranya kalau Rafizi kalah pemilihan kuada kali ini, adakah beliau akan kekal untuk berjuang bersama-sama dengan PKR, membantu kepimpinan PKR ataupun beliau akan sekali lagi merajuk. Yang ini kita saksikan. Mungkin beliau nak cipta formula baru kot. Wallahualam bisawab. Kena tanya Rafizie dah. Tanya, kamu raja formula. Mana formula kamu? Memang bahlul. Formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh. Kecil-kecil tak ada mampus. Seorang besar menyusahkan orang. Dah tua pun bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu.